bersama saya Irfan dalam channel Betafish Jimbe. Okey, hari ini saya nak ajar cara untuk menyediakan air untuk ikan laga ataupun ikan gapi. Ikan laga dan ikan gapi sama je, hanya beza dia ikan gapi perlu oksigen lah, oksigen pump. Okey, untuk ikan laga ni air dia ada, tak semua air kita boleh pakai. Macam air pipe direct kita tak boleh pakai sebab air pipe direct ada klorin. Klorin ni dia tak elok lah, dia tak boleh buat ikan hidup dalam air klorin. Okay, so antara air yang kita boleh guna adalah air kowe ataupun air kuku. Lagi selain tu kita boleh pakai air pipe yang kita dah peram selama 5 hari dan sekurang-kurangnya 3 hari bawah cahaya matahari. Dan selain tu kita boleh pakai air tangki, air tangki rumah tu lah. Dan lagi kita boleh pakai air tadahan, air hujan lah. Dan lagi kita boleh pakai air pipe. Air pipe boleh pakai tapi kita kena pakai ni tension gun ataupun aquadine. Dua-dua ni anti klorin. Selain tu kita kita boleh dapatkan yang lagi better adalah hypo. Hypo ni kalau nak dapat ataupun nak cari, boleh cari dalam Telegram Beta MFE. So tu je lah air-air untuk ikan laga. So sekarang ni, ni air kowe. Saya guna air kowe. Okay, first kita perlukan garam, garam kasar. Garam kasar ni function dia untuk buang bakteria dalam air. So garam kasar ni bukan garam kasar, garam kasar untuk aquarium ni saya beli daripada Beta Lembu Banting. Tu nombor dia dengan IG kalau nak beli. Bekas besar ni tak silap saya 5 ke 3 ringgit. Kalau nak tahu boleh message dia orang. So untuk bekas aquarium besar ni saya pakai dalam banyak ni je, banyak ni ya. Tak banyak pun, tak banyak, tak banyak. So ni masukkan je. Okay, biarkan nanti dia larut sendiri ya. Okay, lepas tu kita pakai anti klorin tension gun. Tension gun ni anti klorin, banyak faedah. Kalau nak tengok jap tu, remove chlorine and chloramine, neutralize ammonia and heavy metal. Banyak lagi lah tension gun ni. Tapi tension gun ni selalunya orang, kalau untuk bekas ni lah, kita guna untuk yang tangki besar sebab dia tak ada drop, dropper semua. So nak kena pakai sendiri. So ni macam ni. So untuk besar ni kita pakai setitik dua titik sebenarnya. Okay, so kita dah masuk anti klorin. Kita masukkan ni anti white spot. Anti white spot ni untuk elakkan penyakit white spot lah pada ikan, ikan laga. Ni kita boleh dapatkan dengan harga RM2 dekat kedai ikan, kedai-kedai aquarium lah. Yang ni kita boleh dapatkan harga, ini yang 180ml lah, harga kita boleh dapatkan RM12. Ada yang certain dia jual RM14. Tengok ikan, tengok ni lah kedai. Kalau tak nak beli yang mahal, beli yang ni murah, anti klorin juga ni. Tapi tak sebagus yang tension gun lah. Yang ni kita dapat harga RM1 ataupun RM1.5. Lagi satu yang ni, yang ni, ni saya beli dekat Zian Long, dekat Shah Alam section 23 ke 24. Okay, selain tu kalau untuk ikan laga kita guna, kalau sakit ke apa, kita guna air ketapang, daun ketapang. Daun ketapang ni nanti saya tunjuk gambar. Daun ketapang ni banyak asid dia, dia turunkan nilai pH air semua. Lepas tu dia bagi ikan kalau ada koyak-koyak kat badannya, dia bagi sembuh. So ni eh, anti white spot ni kita letak dalam 2 ke 3 titik je bekas besar ni. 2 3.
So lepas dah masukkan garam, lepas tu masukkan anti-klorin. Masukkan ni kita tunggu selama 5 minit lah. So dalam masa 5 minit lah, saya akan tunjukkan ikan-ikan yang saya ada lah. So sekejap lah, saya alihkan barang dulu. So yang dua ni, satu ni saya tak tahu apa dia. Boleh komen kat bawah kalau siapa yang tahu. Yang satu ni, tak silap saya, ni ni Candy Galaxy, ekor jenis half moon ke rostil, tak silap saya. Okay, yang belakang tu, okay, yang ni Candy pelakat. Okay, yang ni Black and Blue half moon. Yang belakang tu super red. Yang ni kita ada, tak silap saya, crown tail master gas. Okay, yang ni bawah ni, yang ni, yang ni half moon master gas. Nampak tak dia half moon master gas? Yang belakang tu, yang belakang tu tak apa-apa jelas, tapi yang tu induk saya, yang saya bawa break half moon super red juga. Yang ni double tail, double tail purple colour. Ni saya beli kat pasar Pudu. Main cawuk kita dapat RM4. Kebanyakan ikan saya ni saya beli kat Beta Lover Banting. Semua harga murah dan lauk ikan pun lawa-lawa. Yang ni Red Dragon, form dia lawa, semua lawa. So yang ni induk betina saya. Saya letak reka yang mengikan gapi. Ni fry. Okay, nampak yang gerak-gerak tu, ha, tu fry. Makanan saya bagi ni, ni saya bagi atom yang BBS. Okay, so kita pakai tension gun ni. Dia macam kita tengok tadi. Okay, kita masa kita tengok balik apa dia, dia hasil. Okay, ni vitamin B S anti-stress. So kalau ikan yang stress, kalau kita masukkan ni, dan so nanti dia hilangkan stress lah untuk ikan. Dia banyak lah hasil pakai tension gun ni. Makanan saya pakai hikari pellet. Buat masa ni tak ada lagi untuk biarkan Daphnia. Tapi saya eloknya kalau korang boleh biar Daphnia senang tak? So lagi bagus kita bagi Daphnia sebab dia ada protein. Protein dia tinggi. Macam fry kita bagi Artemia ataupun Moina sebab protein tinggi. Pellet ni tak elok untuk fry. Yang kalau korang tengok pun ada yang guna kuning telur pun tak elok. So seeloknya cari Artemia lah untuk fry ni. Artemia ni, selain Artemia kita boleh guna Infusoria, tapi proses pembesaran akan jadi lambat lah bila pakai Infusoria ni. So seeloknya kita cari lah Artemia walaupun harga dia mahal sikit. Seelok-eloknya cari lah Artemia, cari kat Shopee ke ada. So kita tunggu lah, jadi kita sambung ni. Okay, so kira dah 5 minit. So saya akan pindahkan ikan lah. Ni ikan Red Dragon lah yang akan masuk dalam bekas ni. Sekejap lah. Saya dah sawuk dia.
masukkan. Okey, pada masukkan kita biarkan. Okey, dah siap. Bagi dia relax dulu, bagi dia selesa dengan air yang baru. So penukaran air ni seloknya kita buat dalam 3 hari sekali lah. Kalau air kotor kita cepatkan dia, kalau air masih bersih kita boleh juga tukar. Kalau tak nak tukar pun boleh, tunggu lah seminggu. Macam saya sebenarnya ni seminggu lah. Pemberian makan jangan terlalu banyak, macam pellet kan. Pellet ni kita bagi 5 ke 7 biji lah sehari. Jangan banyak sangat. Kalau banyak sangat nanti ikan boleh dapat penyakit, penyakit kembung. Dan kalau bagi yang siapa yang bagi makan jejentik ke, Daphnia ke, Moina ke, seeloknya pastikan air macam jejentik, pastikan cuci dulu lah. Jangan cuci pakai garam, pakai paip pun. Sebab kalau tak cuci yang betul, takut kena dropsy. Dropsy ni yang ikan kembung, sisik dia terkeluar-keluar. So tu sajalah daripada saya. So jangan lupa subscribe dan like video ni, dan jangan lupa tekan button loceng tu, so korang akan dapat notification untuk video saya akan datang. So selamat malam.